每个星期二，山打根慈济志工与复健护理师会定期到安老院协助长者做复健。其实他们都不大能接受啦，然后现在这一年呢，我们可以看得到他们都很乐意的参与了，而且可以看得到他们很有自信心，我们也可以鼓励啦。然后他们每一次都很期待着复健的到来。出来的时候感觉老人的手脚都很僵硬哦，然后他们一直有复健这样，他们的手可以举起啊，还是脚可以抬起来，还可以去走那个石子那个路啊，赤脚可以走啊，因为觉得他们有进步，自己都坚持的去帮助他们哦，每次都要来咯，有进展，自己都很有成就感哦。Kita sedang buat ini program berjalan bersama-sama itu persatuan Fuji lah. Lepas tu kita buat ini program untuk khas untuk dorang sebab kita mau dorang aktif dengan sama satu lagi kita mau bagi kesedaran sama semua masyarakat yang tua-tua yang berumur.Kena aktif lah, biarpun sudah tua, sentiasa ceria lah, macam begitulah.身体机能随着年纪增长而退化，需要常运动，志工鼓励与陪伴让长者重拾信心。大爱新闻真善美志工谢秀华马来西亚报道。